Assalamualaikum. Okay guys, sekarang kita dekat My Burger Lab, Cyber Jaya. Okay, tengah order. Right, ini adalah menu-menu dia. Cheese pun ada. Oh, sabar nak makan. Aku ini mungkin dah a few times I try Burger Lab. Okay. So ini menu baru depa ni. Oh, chicken strips with Milo coated. Gila. Lepas tu dia punya deep Budu. Memang tak boleh brain, tak tahu macam mana. Okay. So lagi kita tengok macam mana dia punya burger. Tempat makan kat sini. Hari ni hujan, basah sikit, so kita kena bergerak ke dalam sana situ. Okay, so continue depan ni. Tengok macam mana dia punya persembahan burger. Alright, dah sampai guys. Okay, lari kanan. Oh, ayam. Ni bila ni? Oh, ayam yang tu. Lari kanan ni bang. Jamie with Elvis. Jamie with Elvis. Dia punya the bomb, pedas sikit eh. Okay, yang ini Bob punya Ultraman. Side kita ambil 3 French fries, nachos and Wait, dia panggil ayam ni. okay, yang ini yang paling kita nak teruja nak rasa macam mana. Ni macam mana Bob? Ni chicken coated with Milo and deep with Budu sauce. Gila. Pelik oi. Milo oi. Milo campur dengan tak tahu. Okay, ni Bob. Buat ada channel YouTube tak? Tak, masih. Oh, rahsia hari tu. Lagak. Okay, nanti kita tengok macam mana makan. Baik. Siapa satu yang lain tu? Wah. Wih, hari sedap. Burger Lab yo. Okay, tengok macam mana first bite. Budu dah. Okay, ayam ni memang rasa manis-manis sikit lah. Sebab dia ada Milo. Bila cecah dengan Budu, tengok Gila sedap. Bro, first time makan Budu. Serius ha? Ui. dia tak rasa ni Budu sedap lah. Rasa macam masak pedas kan. Budu dia sedap lah. Dia satu yang kosong, kalau dua dia jadi. Okay, burger pula kena. Ush, Ultraman weh, tengok. Seksi gila. Okay, ni mashed potato. Okay, first bite. First bite. Okay, komen. Aduh tu. Aduh ya. Macam mana ah? Tak ada dekat. Balik. Yang pot tahu lagi pas ni. Oh, no. Panas gua sangat ni. Peanut butter dengan jam. Oh, ada peanut butter, ada jam. Jam dia merah dekat atas. Mari kita cuba. Ni cheese ni. Bagus lah. Sedap. Tak. Okay, weh, aku tengok ni. Kita ada 3 side French fry dia besar weh, tengok. Lepas tu dia punya dip ni memang power French fry. Cheesy sauce dip ni. Peanut butter. Lepas tu ada Butter dengan jam. nachos and mashed potato. Okay, kita makan dulu. Jangan lupa guys, check out kedai ni kat Cyber Jaya, My Burger Lab, tepi Padang Futsal. Alright. Jangan lupa like, komen, share video ni. Bagi yang belum subscribe, tolong subscribe. Okay, support sikit. Subscribe free kot. Alright, jumpa lagi nanti. Assalamualaikum.